Assalamualaikum salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan semua penonton-penonton setia -penonton TVS kita bersama lagi pada hari ini di dalam program Dialog TVS di mana kita membincangkan berkenaan dengan topik-topik terkini -topik kita juga menjemput orang-orang hebat untuk berbicara di dalam Dialog TVS ini dan hari ini kita memilih untuk berbicara berkenaan dengan hari yang cukup bersejarah bukan sahaja untuk orang Sarawak tetapi juga untuk seluruh Malaysia di mana hari ini kita akan berbicara berkenaan dengan Sambutan Hari Malaysia 2023 uh, tinggal dua hari lagi sebelum kita semua akan menyambut hari uh, yang cukup bersejarah ini dan uh, hari ini anda akan bersama dengan saya Najib Imran dan uh, rakan sugas dan saya Zainal Awang dan sudah pastinya saya rasa berbagai persiapan telah hmm. dibuat hmm. untuk kita menyambut Sambutan Hari Malaysia di Stadium Perpaduan ya, hmm. uh, Najib, uh, yang kini Uh, yang sudah menginjak usia 60 tahun hmm. hari Malaysia dan untuk uh, berbicara mengenai sebahagian sedikit mengenai penganjuran hari Malaysia ini tahun ini kita bersama dengan Datuk Liwan Lagang Timbalan Menteri TT hmm. dan Komunikasi Sarawak uh, untuk kita tanyakan mengenai lanjut penganjuran hari, hari Malaysia pada tahun ini. Selamat datang Datuk. Terima kasih Datuk. Terima kasih kerana terima kasih masa bersama dengan kita pada Hari ini... Hmm. Sila. Baik, Dato'. Uh, mungkin Dato' boleh kongsikan sebab sedikit... ...mengenai penganjuran Hari Malaysia pada tahun ini... ...yang diadakan di Sarawak... Uh, ...untuk beberapa kalinya. Kali ini, Dato'. Uh, terima kasih kerana menjemput kita... ...untuk berbincang mengenai Hari Malaysia. Dan uh, buat... ...kak sekian uh, kalinya... ...kerjaan negeri Sarawak... ...telah diberikan penghormatan... ...untuk menganjurkan sambutan... Hmm. ...Hari Malaysia... ...peringkat kebangsaan pada tahun ini. Dan tahun ini merupakan kali ketujuh... ...penganjuran Hari Malaysia diadakan di Sarawak... ...semenjak sambutan Hari Malaysia diadakan pada tahun 2011. Dan pada tahun ini sekali lagi sambutan Hari Malaysia... ...telah memilihkan Stadium Perpaduan Kuching... Sarawak menjadi lokasi sambutan Hari Malaysia Dan uh, yang merupakan penganjuran kali kedua di lokasi yang sama Semenjak tahun 2019 Dan pada tahun ini dua kementerian di perikad kerjaan pusat dan kerjaan negeri Iaitu Kementerian Komunikasi dan Digital Dan Kementerian Utility dan Telekomunikasi Sarawak telah dimanahkan sebagai penganjur bersama acara ini pada tahun ini. Dan untuk itu sebanyak 500 orang peserta dari pelbagai jabatan, agensi kerjaan dan swasta begitu juga NGO telah terlibat dalam menjayakan persembahan pada malam tersebut dan mereka telah memulakan latihan dan persiapan mula Ogos yang lalu. So, kita boleh bayangkan they are very excited, mereka amat teruja dan akan melakukan yang terbaik pada sambutan itu nanti. Dan sambutan pada tahun ini juga dimariahkan dengan kehadiran tuan yang terutama pemangku yang dipertua negeri Sarawak yang amat berhormat Perdana Malaysia, Perdana Menteri Malaysia hmm. yang amat berhormat Premier negeri uh, Pemria Sarawak hmm. dan yang amat berhormat Ketua Menteri Sabah. Kehadiran tetamu-tetamu kehormat ini sebagai simbolik kepada penyatuan wilayah-wilayah Baik Sabah, Sarawak dan Melaya untuk membentuk Malaysia. Baik Datuk. Uh, Datuk bercakap berkenaan dengan sambutan Hari Malaysia tadi. Dan uh, kali ini Kucing Kelas dipilih. Jadi mungkin Datuk boleh kongsikan bagaimana pemilihan Tuan Rumah untuk sambutan-sambutan ini Datuk. Uh, kalau kita lihat kali terakhir uh, Sarawak dipilih untuk menjadi sambutan, Tuan Rumah sambutan Hari Malaysia ini ialah pada tahun 2020 di Sibu. Uh, selepas itu di Melaka pun pernah di Kota Kinabalu pun pernah dan kini kucing. Jadi mungkin Datuk boleh kongsikan bagaimana pemilihan tuan rumah untuk semutan Hari Malaysia ini dilakukan. Dato Sudah pasti kita amat bangga. Hmm. Kerana Sarawak diberi uh, tanggungjawab sekali lagi dipilih hmm. dan kucing merupakan Bandar yang paling tepat hmm. memandangkan kucing ini merupakan diistiharkan bandar perpaduan city of unity. Ya. Dan sambutan Hari Malaysia merupakan sambutan tahunan. Tiap-tiap tahun kita sambutkan bagi memperingati iaitu penubuhan Malaysia dan simbol penyatuan antara Semenanjung, Sarawak dan Sabah dan uh, jemaah menteri dalam mesyuarat pada 12 April 2023 antara lain telah bersetuju supaya sambutan Hari Malaysia pada tahun ini iaitu 2023 pada 16 September nanti diadakan di bandar kita di Kuching di sini. Dan lokasi bagi sambutan pada tahun ini adalah di Stadium Perpaduan Kuching Sarawak dan untuk momentum semua sejak tahun 2010 sambutan Hari Malaysia biasanya disambut di Sabah dan Sarawak bergilir itu, ya? bergilir Selepas Sabah, Sarawak, selepas Sabah, Sarawak tetapi dan semenanjung juga. ya, semenanjung Jemaah Menteri dalam mesyuarat pada 24 Jun yang lalu uh, tahun 2020. Hmm. ...antara lain tersetuju supaya sambutan Hari Malaysia ini tadi... ...pada 16 September boleh diadakan secara bergilir. Sabah, Sarawak dan Semenanjung Malaysia. Dan menurut kepada ketetapan tersebut, pada tahun 2020... ...sambutan Hari Malaysia telah diadakan di Sibu, Sarawak. Seterusnya di... Kota Kinabalu Sabah pada tahun 2021 Maka di Melaka Bandar Raya bersejarah Pada tahun 2022 Dan kini Kucing pula Sarawak Diberikan kepercayaan untuk menganjurkan sambutan Pada tahun ini Kesatuan dan kepelbagaian Menjadikan negeri Sarawak sebuah wilayah yang unik di Malaysia. Berdasarkan tinjauan penduduk, Sarawak terdiri daripada lebih daripada 25 etnik hmm. ataupun suku kaum. Dan mereka menganut pelbagai agama dan berbicara dalam pelbagai bahasa, dialek, ya? dialek dan kebudayaan yang berbeza. Walaupun terdapat banyak perbezaan dalam demografi ini, ia tidak menjadi penghalang bagi rakyat Sarawak untuk menjalani kehidupan seharian dengan harmoni, bersatu padu dan saling memahami. So, Sarawak ini perbezaan itu merupakan inti penyatuan kita. Dan sehubung dengan itu, yang amat berhormat Perdana Menteri dalam ucapan beliau pada hari gawai yang lalu, iaitu pada sambutan hari, hari gawai Sarawak 2023, telah dikucing sini juga, telah menyatakan keharmonian rakyat berbagai kaum dan agama di Sarawak yang terjalin sekian lama sejak dari kemerdekaan hmm. harus menjadi contoh kepada semua khususnya bagi kalangan mereka yang suka mencetuskan isu 3R berkaitan 3R. Hmm. So Sarawak menjadi contoh sekarang ini and we are so proud of them. Hmm. Kalau kita lihat tema pada tahun uh, untuk Hari Malaysia tahun ini sama dengan tema Hari Kebangsaan pada, pada bulan Ogos tahun, bulan lepas iaitu Malaysia Medani Dekat Perpaduan Penuhi Harapan aa, dan pemilihan calon kata aa, untuk pelengkap Hari Malaysia pada tahun ini di Sarawak dan iaitu segulai sejalai aa, antara uh, cogan yang dikatakan mempunyai pengertian yang lebih mendalam aa, terutamanya untuk Sarawak sendiri. Jadi mungkin Datuk boleh jelaskan di sebalik cuan kereta ini uh, iaitu antara lain sebagai pelengkap kepada untuk kita penuhi harapan perpaduan yang ada di Sarawak. Oh, sebagai uh, rakyat Sarawak kita amat bangga hmm. dan kita rasa we are honored. Hmm. Segulai sejalai merupakan frasa dalam bahasa Iban. Hmm. Dalam bahasa Iban yang membawa maksud uh, mempunyai signifikan... dengan konsep ataupun selaras dengan konsep perpaduan dan aspirasi Malaysia Medani. So, segulai sejalai ini tadi bermaksud bekerjasama di samping berpegang kepada pandangan yang sama. Sejalai merupakan bahasa Iban pula yang membawa maksud berjalan atau melangkah bersama ke hadapan ataupun gabungan dua frasa ini tadi segulai sejalai adalah sama makna dengan frasa kata berjalan seiringan. Dan pemilihan cogan kata ini amat bertepatan dengan sambutan Hari Malaysia pada tahun ini yaitu peringkat kebangsaan yang melambangkan kesatuan, perpaduan serta semangat kerjasama. yang utuh dalam kalangan Malaysia di negeri ini. Dan coklat kata ini menekankan kepentingan perpaduan dalam kalangan masyarakat yang majemuk di Malaysia khususnya di negeri Sarawak yang merealisasikan harapan Malaysia Madani. Bagaimana frasa sebenar jalan ini dapat mempromosikan perpaduan dalam konteks sambutan Hari Malaysia tahun ini Datuk? Mungkin boleh kongsikan sedikit-sedikit. Pada sambutan hari gawai yang lalu juga Yang amat berhormat Perdana Menteri sudah mengangkatkan Cukan kata segulai sejalai sebagai satu cukan kata Untuk menyatukan rakyat Malaysia Sebab cukan kata ini telah uh, sekian lama dipakai di Sarawak Dan ia telah amat tepat sekali Menghasilkan perpaduan bagi kita negara Sarawak di mana pelbagai uh, iknik Pelbagai agama Tetapi dengan cogan kata ini Kita hidup amat Aman, damai, harmonis Dan juga bersatu padu hmm, Okey, baik Itu tadi uh, Pengisian ataupun sedikit Penjelasan daripada hmm. Yang berhormat uh, Datuk Leon Lagang. Lagang Dan uh, kita akan berehat sebentar Kita akan kembali sebentar saja lagi Dan kita akan bertanyakan kepada Datuk Lebih berkenaan dengan sambutan Hari Malaysia 2023 nanti. Kita berjumpa selepas ni. Baik, bagi anda yang baru saja menonton, anda sedang menonton Dialog TVS bersama saya dan Zawang dan rakan tugas saya Najib Imran berkenaan dengan sambutan Hari Malaysia tahun 2023. Tapi sebelum kita kembali dengan tetamu kita pada hari ini, saya nak wawarkan sedikit pada mereka yang tidak kesempatan untuk hadir ke Seri dua pada 16 September nanti anda juga boleh saksikan secara langsung sambutan Hari Malaysia 2023 di TVS saluran 1 dan 2 MyTV dan Astro pada jam 8:30 malam kelak. Dan di lupa juga kita juga ada uh, secara live uh, di YouTube dan juga TikTok TVS Entertainment uh, bermula pada jam 6 petang dan mungkin ada di rumah bertanya apa pengisian ataupun acara-acara menarik yang berlangsung pada 16 September nanti itu, itu yang akan kita tanyakan kepada Datuk Lewan Dagang mengenai mungkin Datuk boleh kongsikan sebahagian sedikit mengenai pengisian sambutan pada kali ini Datuk. Ya, terima kasih. Uh, lokasi Stadium Perpaduan Kucing Sarawak sedia menampung 3000 pengunjung. Yang bakal menyaksikan uh, acara ini secara gilang gemilang, mm -hmm. ya. Dan majlis akan bermula tujuh malam dan dijangka berakhir sepuluh setengah malam. Mm -hmm. Dan antara acara ya dan persembahan menarik adalah satu persembahan pembukaan tarian mm -hmm. yang amat sinonim dengan Sarawak... ...kontemplari yang berkonsepkan. Show of Malaysia. Ah, ini semangat Malaysia lah. Ini kita menyambut Hari Malaysia. Dan uh, untuk upacara menaikkan selepas itu Jalur Gemilang kita, bendera Malaysia. Dan Jalur Gemilang ini tadi dibawa masuk oleh konvoy kembara Jalur Gemilang diiringi oleh kanak-kanak dan rakyat berbilang kaum. Serta diserahkan kepada tentera laut. Pihak tentera laut di Raja Malaysia untuk menyempurnakan upacara menaikkan Jalo Gemilang. Selain itu diikuti dengan persembahan formasi bendera dan nyanyian lagu Jalo Gemilang. Selepas itu selesai baru diikuti dengan bacaan ikra rukun negara. Ini amat penting sebab sekarang ini dengan soalan 3R ini kita amat menekankan dengan rukun negara. Dan selepas itu baru sembelik perasmian pada malam itu. Tuan yang utama pemangku yang dipertua negeri Sarawak akan menyempurnakan gimmick pelancaran dan persembahan tarian oleh penari kanak-kanak bersama dengan ada plekat yang mereka bawa iaitu glow in the dark. Hmm. Glow in the dark. Selain daripada itu ada juga persembahan khas. Yaitu khas musical segulai sejalai tadi. Hmm. Ah yang kita tekankan. Maka seg segmen ini segmen satu, hmm. Ah iaitu tanah airku Tumpah darahku menampilkan tiga situasi berbeza di tiga wilayah, yaitu di Sabah, di Sarawak, Tanah Melayu, yaitu pasca peperangan ideologi komunis, dan semangat patriotik anak-anak tempatan. Manakala segmen dua pula, yaitu Malaysia kita, ia akan menunjukkan perjuangan menuntut kemerdekaan di Borneo Utara dan di Sarawak. Manakala bersama juga gagasan pembentukan Malaysia di tiga wilayah ini tadi Sabah, Sarawak dan Semenanjung Malaysia. Manakala segmen yang ketiga Segulai sejala ini menampilkan keharmonian dan kesatuan rakyat Malaysia Yang berbilang kaum per Persembahan lagu Segulai Sejalai oleh choir dan orkestra kanak-kanak. Uh, selain daripada itu, persembahan-persembahan musical dan tarian sambutan pada kali ini diserikan lagi. Diserikan lagi dengan persembahan artis-artis jemputan terkenal dan juga artis-artis jemputan tempatan kita di Sarawak. Maka uh, amat tepat sekali bahawa ini merupakan acara gilang-gemilang untuk uh, menyambut Hari Malaysia yang amat kita banggakan dan bagi mereka yang tidak dapat masuk hmm. sebab stadium kita hanya menampung 3000 orang hmm. maka pihak penganjur juga telah menyediakan skrin layar LED di luar stadium hmm. yang akan memaparkan acara yang berlaku di dalam stadium so mereka juga dapat kita boleh berada di luar boleh. Dia ada stadium. disediakan layar LED dan uh, mungkin datuk sekali lagi kita nak ingatkan kepada semua penonton penonton semua uh, tak dapat masuk tak ada hal boleh tengok di luar dan juga di TVS Betul. kita ada siaran langsung nanti datuk uh, pukul 8 malam bermula pukul 8 malam 16 September akan ada siaran langsung uh, sambutan Hari Malaysia hmm. dari Stadium Perpaduan Kucing ini baik datuk uh, datuk tadi menyebut berkenaan dengan uh, saya tertarik dengan pengisian salah satu pengisian itu ialah uh, berkenaan dengan uh, rukun negara ni Datuk. Nah Jadi uh, mungkin Datuk boleh jelaskan ataupun perincikan lagi um, kepentingan untuk masyarakat Malaysia secara amnya uh, memahami rukun negara ini sehingga ianya perlu kita masukkan di dalam sambutan untuk pada tahun ini Datuk. Ya ini amat penting sekali. Sebab kalau kita lihat Malaysia ini merupakan negara yang mempunyai kaum yang majmuk Terutamanya di negeri Sarawak Maka kita juga mempunyai anutan agama yang berbeza Dan juga kebudayaan yang berbeza Dan untuk menyatukan kita Rukun negara amat penting Rukun negara amat penting yang telah menetapkan Perbagai prinsip itu tadi Dapat kita Hayati Dapat kita selami Dan juga sebagai Kehidupan seharian Supaya Perbagai kaum Perbagai agama Perbagai budaya ini Tadi dapat hidup dengan Harmoni Jadi uh saya masih lagi uh, terlampau apa ni terlampau uh, apa ni uh, menitik beratkan berkenaan dengan rukun negara ini Datuk sebab kita lihat sekarang ini uh, 3R ini selalu sering disebut-sebut sebagai salah satu faktor yang mungkin akan menggugat keharmonian ini jadi itu sebab antara uh, sebab mengapa saya kira rukun negara ini cukup penting untuk kita ketengahkan terutama sekali kepada anak-anak muda kepada sekarang ini Zarul sudah pasti. Oleh itu kalau kita lihat semasa kita di alam sekolah dulu, di buku latihan kita akan tercetak Rukun Negara ini tadi di belakang. Di belakang. Saya rasa kan? pun ingat. Ah. So ini penekatan penekanan yang baik. Tetapi dengan sekarang ini adanya social media, maka media cetak yang begini kurang mendapat uh, tempat di hati rakyat maka saya ingat pendekatan penekanan bagi rukun negara seperti yang di itu sekarang ini amatlah sesuai sekali. Jadi uh, rukun negara ini kurang difahami mungkin di kalangan anak, muda tapi mungkin ada inisiatif daripada pihak kerajaan seri ataupun inisiatif khas daripada pihak kerajaan seri untuk mengukuhkan lagi semangat rukun negara ini di kalangan mereka ini. Bagaimana tu? Uh, sudah pasti seperti yang dikatakan oleh Menteri Perpaduan tempoh hari dan penekanan bagi rukun negara ini boleh kita semaikan daripada bangku sekolah. Uh, ia akan tidak akan berkesan jika ia di hanya diterapkan di bangku sekolah. Tetapi ia mesti juga diikuti dan juga se dibawa sebagai uh, wa cara kehidupan seharian dan diperkukuhkan dalam kehidupan keluarga dan juga masyarakat. So, setiap orang memain peranan baik di sekolah yang disemaikan di sekolah, diperkukuhkan di institusi kekeluargaan dan juga mesti diamalkan di dalam masyarakat kita. Hmm. Baik. Okey, penting. penting itu uh, Datuk Liwan uh, Lagang Timbalan Menteri Utiliti dan Komunikasi Sarawak menekankan kepentingan tiga kepentingan rukun, rukun negara, negara ini untuk di kalangan hmm. uh, apa anak muda tapi hmm. di kalangan kita sendiri hmm. untuk memahami apa bukan itu bukan saja ha. untuk di titik beratkan di sekolah tetapi harus katanya Dato ha. ya ha diper-dipraktikkan di dalam kehidupan kita seharian okay. ke okay. anda masih lagi bersama dengan saya Najib Imran dan Sarol uh, dalam program dialog TBS kita akan berehat sebentar kita kembali lagi selepas ini Baik, kita berjumpa sekali lagi di dalam program TVS. Program yang membawakan kepada anda isu-isu uh, terkini uh, dan juga perkembangan-perkembangan semasa. Dan uh, kita sentiasa mengikuti perkembangan semasa dan akan kita kongsikan kepada anda. Dan pada hari ini kita bersama dengan uh, yang berhormat Dato' Liwan Lagang, uh, Timbalan Menteri Utility dan Komunikasi Sarawak. Dan hari ini kita berbicara berkenaan dengan uh, sambutan Hari Malaysia, Malaysia. 2023, Zarul dan uh, tadi telah kita sentuh berkenaan dengan pengisian dan juga aktiviti-aktiviti yang akan berlangsung bersempena dengan sambutan Sarawak ataupun Kuching uh, khususnya telah dipilih untuk sebagai tuan rumah pada tahun ini uh, kali kedua sebelum itu sebelum itu Sibu telah dipilih hmm. sebagai tuan rumah dan kali ini Kuching diberi penghargaan untuk menjadi Tuan Rumah Sambutan Hari Malaysia 2023 ini Dan uh, tadi seperti yang telah saya war-warkan Kita telah bercakap berkenaan dengan pengisian sambutan Dan pada kali ini datuk uh, Kita ingin menyentuh berkenaan dengan uh, Tadi kita telah menyentuh berkenaan dengan rukun negara Kepentingan rukun negara itu Dato. Tapi saya kira uh, Mengetahui ataupun uh, membaca rukun negara itu saja Tidak mencukupi rasanya tu. Ianya tidak mencakupi ruang yang lebih besar iaitu pemahaman kita terhadap sesama sendiri, sesama kaum, terhadap bangsa, agama dan sebagainya Saya kira tidak cukup sekadar untuk membaca rukun negara itu Datuk Jadi mungkin Datuk sendiri saya kira telah terlibat dalam bidang pendidikan Datuk ya jadi mungkin Datuk boleh kongsikan pengalaman Datuk sendiri dalam bidang pendidikan dalam mengisi jiwa dan hati rakyat Malaysia ini ataupun anak-anak muda Malaysia ini Datuk. Uh, terima kasih. Uh, pada awal tahun 80-an. Di ketika itu Kementerian Pendidikan telah memperkenalkan kurikulum baru sekolah rendah dan kurikulum baru sekolah menengah. Maka dalam pengisian kurikulum ini tadi diterapkan nilai agama dan nilai moral. Daripada itu nilai-nilai ataupun prinsip-prinsip rukun negara ini tadi diajar dan disemai dalam sama ada pendidikan Islam dan bagi yang bukan Islam adalah pendidikan moral maka titik ataupun penekanan mengenai prinsip rukun negara ini diajar di kelas melalui kurikulum ini menerusi pendidikan Islam dan juga pendidikan moral dan ketika itu juga pelbagai aktiviti telah dianjurkan di peringkat sekolah di peringkat daerah dan peringkat negeri yang menjurus kepada penghayatan pemahaman dan juga aplikasi mengenai prinsip rukun negara ini tadi maka saya ingat kalau itu masih kita kekarkan masih dia uh, ajarkan di sekolah uh, uh, saya tak dapat melihat di mana silapnya tetapi jika itu masih diada uh, diajarkan Dan diperkukuhkan dengan uh, institusi kekeluargaan dan kemeserakatan dan rasa hormat paling penting di antara kaum-kaum ini. Saya ingat uh, prinsip rukun negara itu sudah memadai untuk uh, menyatu padukan rakyat Malaysia. dan pengisian hukum negara ini so pastinya ada hubung kaitnya dengan penganjuran Hari Malaysia pada tahun ini. Jadi mungkin uh, apa bagaimana kerajaan uh, melihat uh, pengisian hukum negara ini uh, dapat dikekalkan dalam di kalangan masyarakat Malaysia sendiri, Datuk? Uh, seperti yang saya katakan tadi, uh, yang berhormat Menteri Perpaduan sudah menyatakan mereka ada pelbagai program untuk menerapkan nilai ataupun prinsip rukun negara ini supaya dapat dihayati. Hmm. Uh, kalau difahami saja tak mencukupi. Hmm. Prinsip ini mesti dihayati dan juga mesti diamarkan dalam kehidupan baik dalam apa yang kita lakukan saingan uh, ia akan lebih kukuhkan. Hmm, Okey. Baik Datuk, uh, kalau kita lihat seperti yang telah kita bincangkan sebentar tadi, Sarawak ini rasanya telah dipilih sebagai salah satu contoh yang sangat baik, yang terbaik di kalangan mungkin negeri-negeri uh, lain dalam mengamalkan konsep toleransi. Yang penting ini di sini saya kira konsep toleransi itu Datuk ya. Dan uh, dalam 25 kaum ataupun bahasa dialek yang ada di Sarawak ini, Sarawak berupaya untuk membuat penyatuan ini Datuk. Jadi mungkin kalau boleh Datuk kongsikan Apakah yang menyebabkan Sarawak ini cukup istimewa ini Datuk? Sehingga Sarawak menjadi negeri contoh segala yang digunakan sebagai medan penyatuan ataupun kata penyatuan hmm. untuk seluruh Malaysia. Sarawak ini Datuk. Apakah yang menyebabkan Sarawak begitu istimewa sehingga Sarawak di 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 uh, digunakan formulanya untuk kita menyatukan rakyat Malaysia ini. Mungkin apa juga ramuannya hmm. yang menyebabkan Formula Sarawak haa. ni, ramuan oh. Sarawak. Ni. Oh. Sarawak ni. Untuk Sarawak sebagai segi perpaduan Datuk. Ya, terima kasih kita amat berbangga. Hmm. Ya mesti memulai daripada leadership. Hmm. Kalau saudara-saudara sedari -saudara yang amat berhormat hmm. Permia kita hmm. dalam apa jua uh, program dia amat menekankan mengenai toleransi dan juga hormat menghormati. Hmm. Selain daripada itu, ia diterjemahkan. Dengan tindakan hmm. Tidak ada negeri di Malaysia ini Seumpama Sarawak Bukan sekadar kata-kata kosong ah, Bukan, bukan. sekadar kata-kata kosong Bila yang amat berhormat Premier katakan Kita menghormati Anutan Tiap kaum Ia diterjemahkan Dengan penubuhan Unit for other region Unit for Unit for dan bukan begitu saja, setakat begitu, maka diperuntukkan dengan peruntukan. Hmm. Di tempat lain tak ada. Hmm. Saya uh, ambil contoh, di uh, kawasan saya sendiri, iaitu di Long Busang. Hmm. Ini jauh perkampungan di uh, perbatasan. Hmm. Perkampungan ini mempunyai dua agama yang berbeza. Hmm. Kita ada saudara kita Muslim, kita ada Kristian. Hmm. Dan... Mereka hidup amat uh, harmoni di rumah panjang. Bila datang hari raya, saudara mereka orang Kristian akan membantu saudara mereka yang Muslim tadi buat persiapan untuk menyambut hari raya. Dan bila datang hari Natal, Christmas, uh, begitu juga saudara mereka yang menganut agama uh, yang Muslim ini tadi. Hmm. akan membantu dan sama juga dengan mereka merayakan Hari Krismas. Mm -hmm. Saya ingat di sini saya rasa yang paling penting adalah toleran dan hormat menghormati. Mm -hmm. Saya hormat anutan kamu, mm -hmm. begitu juga. Dan selain daripada itu saya dapati kita di Sarawak sini. We are very very uh, blessed. Bila saya blessed katakan tadi pemimpin-pemimpin uh, kita hmm. meneladani dulu. Hmm. meneladani dulu. Kepimpinan melalui teladan. Exactly. Ya, kan? Dan di di dipimpin di, uh, oleh yang amat berhormat premier kita. I think uh, susah nak cari perbezaan kita di Sarawak di sini menjadi titik penyatuan kita. Hmm. Kita tidak menjadikan perbezaan itu sebagai C halangan. Halangan. Contoh hmm. perbezaan agama ia merupakan penyatuan bagi kita. Bila hari raya orang yang agama lain sama berziarah. Berziarah. Kam gawai semua juga bergawai. Hari tahun baru Cina semua meraihkan. Oh, there is tidak ada. Tidak ada uh, kerisauan, kesangsian mengenai sesuatu uh, kaum dan juga agama. So toleransi, respect is there. Baik, uh, kalau kita lihat, Datuk uh, Datuk tadi berbicara berkenaan dengan uh, formula Sarawak yang kita kira cukup uh, perfect katanya cukup sempurna Terutama dalam kita melayari uh, zaman yang cukup mencabar sekarang ni tu rasanya hmm. ya, dengan social media yang telah Datuk cakap tadi uh, dan Datuk juga menyebut berkenaan dengan uh, kepimpinan kita yang cukup membantu dalam segi toleransi dan sebagainya tapi uh, masih juga kita lihat, Datuk, halangan itu tetap ada. Hmm. Uh, resistance itu, Datuk, tetap ada. Kita kata kita kena hormat ini, kita kena hormat itu, tapi masih ada resistance itu, Datuk. Jadi, Datuk kira mengapa masih berlakunya halangan-halangan ini padahal kita nak membawa kepada sesuatu yang baik, iaitu penyatuan, perpaduan dan sebagainya. Mungkin Datuk boleh uh, kupas berkenaan dengan halangan-halangan ini, Datuk. Hmm. Terima kasih. Uh, kita mesti, uh, uh, we have to accept hmm. kita manusia ini dilahirkan kan, dengan perbagai sifat. Hmm. And uh, sifat inilah yang membentuk karakter kita. Hmm. Ada yang dilahirkan uh, dapat menerima, hmm. ada juga yang dilahirkan not unless hmm. ia being convinced ataupun Oh kalau bahasa convenient ni apa? Meyakinkan. Meyakinkan mm. baru dia tu. Tetapi itu bukan halangan kita di Sarawak sebab kita di Sarawak sini kalau kita lihat not that much yang mempunyai resisten begini mm. pasti ada satu dua tetapi mm. itu dia Pesti rencah ada rencah kehidupan. Rencah kehidupan. Ha. Ha. kalau tidak ada masalah itu maka Uh, live won't be interesting hmm. uh, tada, tetapi akan tetapi I say tetapi kita di Sarawak di sini at last hmm. pada akhirnya hmm. walaupun pelbagai uh, reason yang dikatakan hmm. when come to that type of event you are see hmm. kamu akan lihat tempo hari kembara uh, a jel, uh, tidak kembara independen kita. Oh okay. Just see the uh, reaction of the rakyat. Mm -hmm. Everybody come and support. Mm -hmm. Semua orang keluar memberi kerjasama. Mm -hmm. Dan sekarang ini jelajah oleh oleh Duli yang Maha Mulia. Mm -hmm. Wah, kalau lihat cukup sambutan hebat yang sambutan yang amat fantastik. Mm -hmm. uh, saya di mm -hmm. saya diberi peluang untuk menjambut Duli yang Maha Mulia di hotel Abli Pak Siti, hmm. rakyat terlalu teruja, hmm. terlalu teruja. Maka inilah dia lambang penyatuan kita duli yang maha hmm. mulia. Datang menyantuni rakyat tak kira agama tak kira bangsa tak kira di mana tempat. Hmm. Beliau pergi diterjemahkan dengan contoh. Ah begitu juga yang amat berhormat premier kita. Hmm. Mana dia pergi? Dia tak milih bandar saja. Hmm. Kalau saudara lihat lawatan oleh Yang Amat Berhormat kita sampai ke Pelusuk, sampai dia yang tempat yang paling jauh menyeluruh. Menyeluruh. Kan? Bahkan dia sudah sampai ke Long Busa. Hmm, okay. ah, dah sampai ke labusan, hmm. sampai ke tempat penan, hmm. sampai ke tempat-tempat yang dikatakan susah untuk kita uh, lawati. Hmm. So, saya ingat ini amat teladan yang amat baik hmm. telah ditunjukkan oleh Duli Yang Maha Mulia kita melalui konsep uh, jelajah kenali Borneo ini. Hmm. Dan dulu telah dipelopori uh, oleh uh, Sarawak sendiri bila kita menyambut Hari Kemerdekaan Sarawak pada 20 Julai kita ada kembara kemerdekaan dan setiap orang setiap orang memberi kerjasama walaupun pada mulanya ada yang mengatakan ini itu tetapi come the day semua rakyat Sarawak ini tadi we are very sporting baik saya setuju dengan datuk tadi itu katanya ha. rakyat Sarawak ini sangat sporting kata datuk ah. kata kita lihat uh, uh, seperti yang telah kita sentuh tadi ha, perbezaan, ya. uh, perbezaan bukan halangan ]nya. walaupun kata datuk tadi uh, cuma satu dua hmm. tapi itu dah rencah kehidupan di hmm. Sarawak resistance ya, itu sebahagian daripada betul. rencah kehidupan datuk ya. Ah. tetap jadi penyatuan hmm. di antara rakyat Sarawak betul kita... baik uh, kita akan berehat sebentar sekali lagi dan selepas ini uh, kita akan bersama lagi dengan datuk Lewan Lagang untuk kita melihat bercakap berkenaan dengan bukan sahaja sambutan Hari Malaysia hmm. tapi juga pengisian dan pengertian itu kita akan berjumpa lagi baik kita berjumpa sekali lagi masih lagi bersama dengan saya dan Zarul Izzawang ah, masih lagi ini merupakan uh, dialog khas di mana kita membincangkan Berkenaan dengan sambutan Hari Malaysia Yang bakal berlangsung dua hari saja lagi hmm. Dan uh, kita mengharapkan uh, sambutannya lebih meriah daripada rakyat Sarawak aa, untuk sambutan Hari Malaysia pada kali ini dan kita masih lagi bersama dengan tetamu kita iaitu yang berhormat Datuk Lewan Lagang Datuk, Datuk tadi menyebut dengan berkenaan dengan aa, kepentingan kepimpinan itu sendiri hmm. saya pun cukup bersetuju dengan Datuk bahawa it, aa, pemimpin, aa, semangat dan aa, teladan daripada pemimpin akan diterjemahkan ke bawah ini Datuk hmm. jadi mungkin Datuk ada pengalaman ataupun kawasan Datuk sendiri di Belaga Uh, mungkin boleh datuk kongsi kan bagaimana uh, contoh kepimpinan ini boleh dijadikan teladan buat kesemua rakyat uh, di Malaysia dan juga di Sarawak hmm. khususnya tu. Ya, terima kasih. Uh, saya hanya dapat uh, berkongsi pengalaman dan uh, yang merupakan di kawasan saya. Hmm. Uh, di situlah uh, saya lihat kepimpinan yang amat berhormat ini amat menyerlah. Dia tidak memilih, dia tidak uh, hanya menjurus ke satu kumpulan saja. Misalnya seperti yang saya katakan di Long Pusang tadi, bila lawatan beliau pada tahun 2020 uh -huh. ke Long Pusang, dia dia telah meluluskan peruntukan bagi pembinaan masjid satu uh -huh. juta uh -huh. dan juga untuk gereja satu juta. Hmm. Selain daripada itu di daerah Belaga. Hmm. Dia telah mengumumkan, bukan mengumumkan saja, hmm. telah memberi hmm. peruntukan 10 juta hmm. untuk gereja umum hmm. di Sungai Asam hmm. dan juga 10 juta untuk masjid daerah Belaga. Hmm. Maka melalui tindakan yang begini, hmm. rakyat dapat menilai Rakyat dapat melihat, maka yang amat berhormat Premier kita bukan setakat bercakap, bukan cakap mengumum, tetapi terus dengan tindakan. Inilah yang kita lihat bila kepimpinan tertinggi kita mempunyai, mengamar, menghayati prinsip yang demikian. Maka, senang bagi kita hmm. untuk menerapkan nilai toleransi, faham, memahami, dan juga menghormati hmm. di peringkat kita hmm. sebagai pemimpin peringkat bawahan hmm. nah, ini. Yang amat uh, baik sekali, yang, yang saya rasa, yang terjadi, yang saya alami. Hmm. Jadi bagaimana Datuk melihat uh, kepimpinan ini mampu membawa Sarawak untuk terus maju makmur lebih-lebih lagi Sarawak dengan adanya kepelbagaian budaya kaum dan agama. Jadi bagaimana Datuk melihat perkara ini? Ya, terima kasih. Uh, melalui kepimpinan yang begini yang meletakkan satu asas hmm. asas teras kepercayaan itu tadi. Bila ada kepercayaan maka senang hmm. untuk melaksanakan pelbagai program. Hmm. Tetapi yang amat berhormat Premier kita ini bukan setakat untuk itu. Dia he is very far ahead of us hmm. bila bercakap mengenai digital. Hmm. Semasa uh, era Covid-19 dulu hmm. semua orang katakan Premier kita terlalu advan hmm. mengenai digital come to the real time bila covid ini berlaku mm -hmm. perkara menggunakan digital ini tadi terpaksa kita laksanakan mm -hmm. and then baru rakyat oh, sedar. Eh? sedar. Mm -hmm. selain daripada itu apa yang saya amat kagumi adalah permia kita ini bukan setakat saja untuk membawa pembangunan tetapi dia ini He is very smart mencari resource hmm. untuk pembangunan yang kita adakan. Hmm. We never think kita tidak uh, ingat dulu Sarawak mempunyai surplus more than 10 bilion hmm. ataupun uh, pendapatan more than 10 bilion hmm. tetapi sekarang ini jadi kenyataan oh, bukan kenyataan terjadi terjadi terjadi. Ah dana uh, memanglah Di sesuatu tempat itu kita mau semua uh, kemudahan asas itu ada. Mm. Tetapi percayai dan fahamilah mm. bahwa Permia kita bukan lihat satu kawasan saja. Mm. Dia paksa melihat seluruh kawasan mm. segenap pelusuk mm. negeri Sarawak. Mm. Kita memahami itu maka kadang-kadang apa yang kita minta... kita pun bersabar. Mm -hmm, betul. Ah. Baik, uh, itu tadi uh, kita hari ini membincangkan berkenaan dengan sambutan Hari Malaysia 2023 dan kita juga menyentuh berkenaan pengisian dan pengertian hari itu sendiri bukan sekadar sambutannya kita tak hendak, kita tak mau uh, pengertian itu terhenti setakat 16 Uh, September saja, hmm. tapi kita ingin supaya pengertian dan juga uh, pengisian dipahami. itu Curut dipahami oleh seluruh rakyat Malaysia betapa pentingnya hari itu. Baik datuk, mungkin boleh sekarang ini saya, saya tanyakan kepada datuk dalam kita mengakhiri temu bual kita pada hari ini. Uh, harapan Dato' Uh, untuk hari-hari yang akan datang, tahun-tahun yang akan datang, bukan setakat untuk sambutan ini saja. Sambutan ini hanya satu hari, Datuk. Saya rasa kira pengertiannya lebih besar dari itu. Mungkin harapan, Datuk. Uh, kita amat bertuah sekarang dalam uh, ketika ini diterajui oleh kerjaan perpaduan. Oleh yang amat berhormat Perdana Menteri dengan menerapkan nilai Malaysia Medani. Dan juga sama juga disokong oleh segulai-sejalai. Saya rasa ini adalah peluang terbaik kita di mana yang amat berhormat Perdana Menteri selalu menekankan mengenai perpaduan, toleransi, hormat, menghormati. Dan diperkuatkan lagi. oleh kepimpinan Sarawak melalui Yang Amat Berhormat Premier kita juga turut menyatakan bahawa toleransi hormat menghormati itu merupakan sebahagian daripada amalan yang baik yang membawa kita ke hadapan. Maka perayaan pada 16 September ini adalah untuk hanya menunjukkan perpaduan itu tetapi kita harap rakyat kita di Malaysia tak kira di Sarawak, di Sabah, di Semenanjung mesti juga mengamal dan juga menerapkan nilai ini beyond 16 of September. Dan ia merupakan harapan kita. Baik. Uh, saya kira kita telah pun sampai ke penghujung hmm. Dialog TVS pada kali ini. Tapi sebelum itu, Zahul, ha, sebelum mungkin itu, ada yang mulu. boleh diingatkan. Ya, betul. Hmm. Saya juga nak wawarkan sekali lagi kepada penonton di rumah bagi yang tidak dapat menghadiri ke sedu berpaduan pada 6 September nanti anda juga menyaksikan sambutan Hari Malaysia 2023 di TVS saluran 1122 MyTV dan Astro pada jam 8:30 malam dan juga kami bersiaran secara live di YouTube dan TikTok TVS Entertainment bermula pada jam 6 petang. Baik baik untuk mengakhiri hari kita pada hari ini pertama sekali kita ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Lewan Lagang Timbalan Menteri Piliti dan Komunikasi Sarawak. Terima Terima kasih banyak-banyak hmm, Datuk kerana sudi Dato. berkongsi dengan kita pengisian itu cukup membantu, cukup untuk kita memahami. InsyaAllah dengan lebih baik sambutan Hari Malaysia 2023 ini, kita harap kita akan berjumpa lagi Datuk. Dan kepada anda semua, teruskan menonton TVS. Jangan lupa kita akan bersiaran setiap hari Hamis pukul 8.45 malam bersama dengan topik-topik terkini. Guest ataupun tetamu-tetamu yang Alain. lain pula mm. nanti mm. Saya Najib Imran Dan saya Zawang. Awang Itu saya daripada kami Salam, Salam. Segulai sejalai Terima kasih